Dan untuk mendapatkan kupasan lanjut mengenai lawatan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin ke Perlis ini, kita bersama Abdul Hadi Cik Awang, Wakil Esro Awani di Kedah dan Perlis. Hadi. Okey, terima kasih Hafizi di studio. Dan seperti dimaklumkan Hafizi, Perdana Menteri hari ini ada mengadakan lawatan kerja selama sehari di negeri paling utara tanah air ini, iaitu negeri Perlis. Pertama adalah bagi meninjau pembangunan negeri Perlis ini sendiri, selain meninjau lokasi pusat pemberian vaksin ataupun CPV di Klinik Kesihatan Kampung Gial di Kangat ataupun Arau Perlis ini, selain bertemu dengan kepimpinan Perikatan Nasional di peringkat negeri Perlis. Dan beliau tiba, saya maklumkan, 9.20 pagi tadi bersama dengan isteri, iaitu Puan Sri Nuraini Abdul Rahman, dan beliau difahamkan akan mengadakan pertemuan tertutup. Baru saja selesai mengadakan pertemuan tertutup sebentar tadi di Kompleks Dun Negeri Perlis ataupun lebih dikenali sebagai Mini Putrajaya. Perbincangan itu khususnya mengenai aspek-aspek pembangunan negeri, di mana sebelum ini Perlis melalui bajet 2021 ada maklumkan bahawa beberapa projek berimpak tinggi akan dibangunkan khususnya bagi membina kesejahteraan dan pembangunan dalam kalangan rakyat negeri Perlis ini sendiri, selain mewujudkan lebih banyak peluang-peluang pekerjaan dalam kalangan-kalangan anak negeri Perlis ini sendiri. Dan seterusnya Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin kemudian akan menghadap, ketika ini dijadual akan menghadap Raja Perlis Tengku Syed Syahidin Putra Jamalulai di Istana Arau, yang akan berlangsung sekitar 11.30 sehingga jam 12.30 tengah hari ini. Dan kemudian akan menunaikan solat Jumaat bersama Menteri Besar Datuk Sri Azlan Man di Masjid Negeri Arau. Dan yang menariknya, petang ini sekitar jam 2.30 petang, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang juga Presiden Perikatan Nasional akan pengerusi Perikatan Nasional akan melaksanakan ataupun menghadiri majlis penyumpaan mesyuarat bersama Badan Kepimpinan Perikatan Nasional ataupun PN Perlis, khususnya bagi membincangkan aspek kerjasama membabitkan Parti Pribumi Satu Malaysia di negeri Perlis dan juga Parti PAS di negeri ini. Selain dijangkakan akan membincangkan mengenai kerjasama dengan UMNO, di mana kerusi Majlis Perhubungan UMNO pada Perhubungan UMNO Perlis sebelum ini, Datuk Seri Cahidan Kasim menjelaskan pihaknya sedia untuk bekerjasama dengan mana-mana pihak dalam membangunkan ataupun menguatkan lagi keutuhan parti-parti yang membawa nama Melayu Islam itu sendiri, terutama di negeri Perlis. Jelasnya, Barisan Nasional Perlis terbuka untuk bekerjasama dengan mana-mana pihak dan sentiasa tidak mahu mencari masalah dengan pihak-pihak lain selama membabitkan konflik pembahagian kerusi dan sebagainya. Itu yang dimaklumkan Datuk Seri Syahidan Kasim sebelum ini. Dan akhir sekali, Tan Sri Muhyiddin Yassin akan mengadakan lawatan ke klinik ataupun pusat pemberian vaksin PPV di Klinik Kesihatan Kampung Gial sekitar jam 4 petang, dan difahamkan di situ nanti akan diadakan sidang media pertama secara umum oleh Perdana Menteri, di mana itu merupakan sidang media pertama dibuat oleh Perdana Menteri kepada umum, kepada media. Dan itu difahamkan, urat-urat awal difahamkan sebelum beliau berangkat pulang ke Ibu Negara sekitar jam 5 petang ini, Hafizie. Baik, terima kasih kepada Abdul Hadi Cik Awang, Wakil Esro Awani di Kedah dan juga Perlis atas kupasan itu.